dua minggu beroperasi di Gempur. Di lubuk maksiat itu, khidmat seks bukan sahaja ditawarkan secara terbuka, malah ganja pelanggan memperkenalkan pelanggan baru. Taktik itu dibongkar polis yang menyamar sebagai pelanggan. Ketika serbuan, seorang pelanggan baru selesai mendapat khidmat urut badan dengan RM200. 10 lagi tukang urut wanita warga Vietnam yang berpakaian seksi ini pula sedang menanti pelanggan di lobi premis. Operasi turut menarang penjaga lelaki rakyat tempatan, turut dirampas wang tunai dan kondom. Pusat urut turut dilengkapi dengan kamera lita tertutup, CCTV di setiap pintu masuk.